Hai, Assalamualaikum. Kalau sebelum ni saya ada kongsikan cara daftar akaun pengguna Budi Madani, perkongsian kali ini pula mengenai cara untuk buat permohonan bantuan subsidi diesel Budi Madani. Untuk langkah permulaan, anda perlu layari laman sesawang Budi Madani, klik yang ni. Okey, dekat sini anda perlu klik log masuk. Masukkan nombor kad pengenalan anda, kemudian klik semak. Pengesahan kunci keselamatan, jika betul, klik ya. Masukkan pula kata laluan di sini. Setelah itu, klik log masuk. Untuk buat permohonan Budi Madani individu, anda perlu klik di sini. Step pertama, anda perlu lengkapkan terlebih dahulu maklumat pemohon. Masukkan nombor telefon anda. Next, sila pilih bank yang anda gunakan. Lepas tu, masukkan nombor akaun bank anda. Langkah seterusnya, lengkapkan maklumat kenderaan diesel anda. Dekat sini, sila masukkan tarikh luput cukai jalan atau tarikh luput road tax anda ya. Next, masukkan jenama atau model kenderaan yang anda miliki. Okey, untuk jenis kelas kegunaan kenderaan, anda perlu pilih individu. Okey, bila semua maklumat telah diisi dengan lengkap, anda perlu klik teruskan. Seterusnya, sila masukkan nombor kad pengenalan dan juga kata laluan bagi meneruskan proses permohonan. Kemudian, klik sahkan kata laluan. Klik pada ruangan kotak kecil yang disediakan, kemudian klik hantar. Permohonan anda telah berjaya dibuat. Anda boleh klik cetak permohonan untuk simpanan atau klik saja pada semak status. Klik pada maklumat budi individu. So, dekat sini anda boleh semak status kelulusan dengan jumlah kelayakan yang diterima. Sekiranya permohonan dah diluluskan seperti ini, anda akan menerima jumlah bantuan tersebut yang akan dimasukkan ke dalam akaun bank anda ya. Okey, setakat itu sahaja perkongsian kali ini. Kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.